Manakala inisiatif ekonomi digital akan mentransformasikan ekonomi Sarawak dengan menyumbang sebanyak 20% atau RM56.4 bilion kepada keluaran dalam negara kasar KDNK Sarawak pada tahun 2030 nanti. Menurut Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Balingian, Abdul Yaakob Arbi, bidang ekonomi digital akan mewujudkan 45,000 peluang pekerjaan baru yang berpendapatan tinggi dengan 80% daripada perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS menerima pakai pendigitalan. Justru tegasnya, beliau pada hari ini perlu menyesuaikan kerjaya mereka dengan perubahan semasa yang dibawa oleh ekonomi digital. Atas sebab ini, Kerajaan Sarawak percaya inisiatif ekonomi digital akan mentransformasi ekonomi Sarawak di mana ekonomi digital akan menyumbangkan sebanyak 20% atau RM56.4 bilion kepada KDNK Sarawak pada tahun 2030 nanti. Ini sekaligus akan mewujudkan 45,000 peluang pekerjaan baharu yang berpendapatan tinggi dengan 80% daripada perusahaan makro, kecil dan sederhana atau PMKS menerima pakai pendigitalan. Beliau berucap demikian semasa merasmikan jeraya wara Project of Dream Realized PRODR 2023 CD ke-8 Anjuran Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas di Dewan Suara Mukah baru-baru ini. Katanya, ekonomi digital merupakan tahap ketiga teras strategik pembangunan Sarawak di mana kerajaan negeri hendak melihat usahawan-usahawan anak Sarawak dapat berkecimpung di peringkat global dengan syarat adanya jaringan internet yang pantas di negeri ini.